Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya Hezri Yassin dan kita bertemu lagi dalam update PRU 13. Pasukan Pemantau Pilihan Raya Kelantan kecewa dengan sebuah syarikat berkaitan kerajaan pusat GLC yang didakwa bertindak tidak profesional menggantung tugas seorang pegawainya hanya kerana menampal stiker R di kereta. Ketuanya Muhammad Faizal Che Yusof berkata, tindakan syarikat yang menyediakan khidmat kesihatan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia itu merupakan satu pencabulan hak pekerja. Harakah Daily bagaimanapun tidak menyiarkan nama GLC terbabit bagi mendapat maklum balas terlebih dahulu dari pihak mereka. Apa yang dibebani, kata Faizal, jika tindakan tersebut boleh dilakukan kepada seorang pegawai atasan, tentu sekali hal yang sama mudah untuk dikenakan kepada kaki tangan bawahan. Menurutnya, dalam suasana kerajaan mendakwa golongan pekerja diberi penghargaan dan keadilan, tindakan GLC tersebut amat bertentangan dengan apa yang dilakukan oleh pihak kerajaan. Apatah lagi ujarnya dalam suasana negara berhadapan dengan pilihan raya umum PRU 13, tindakan GLC tersebut nyata mencabul hak pekerja yang merupakan seorang warga negara untuk bersuara dan menyatakan pendapat serta berpersatuan. Calon PAS Parlimen Temeloh Ustaz Nasruddin Hassan merangka beberapa pelan bagi mengangkat Temeloh menjadi sebuah bandar yang lebih berdaya saing. Pelan yang dinamakan Pelan Ekonomi Berkebajikan itu antara lain mahu memberikan bantuan benih ikan patin dan talapia setiap tahun kepada pengusaha penternakan ikan sangka di kawasan itu. Selain itu, beliau juga bercadang memperkasakan program inap desa di Temeloh yang kini menjadi antara sumber pendapatan bagi penduduk. Beliau berkata, contoh program inap desa yang berjaya adalah seperti yang telah dilakukan di Desa Munir, Kerdau dan kini beberapa daerah lain di Temeloh ini juga telah mengusahakannya. Ianya termasuk Rumpun Makmur, Bangau Tanjung, Seri Semantan dan Seberang Temeloh. Beliau turut bercadang menubuhkan sebuah panel perundingan ekonomi Temeloh yang akan dianggotai pakar ekonomi, wakil agensi kerajaan, persatuan peniaga dan usahawan tempatan. Beliau juga percaya keunikan masyarakat Temeloh yang terdiri daripada pelbagai kaum seperti Melayu, Cina, India dan orang asal mampu diadun demi membangunkan ekonomi masyarakat. Sekian dahulu daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.